Macam kenal nama Safwan Abdullah ni bukan Apang. Dengan senarai pemain Muhammad Izzuddin, Azri, lagi Muhammad Syazwan Abdul Rahman, Jakri Anak Mangai, Muhammad Syazwan Zulkifli dan beberapa pemain lagi. Memakai jersi berwarna merah, manakala TSU University memakai jersi berwarna biru. Rak pertama oleh TSU dilebarkan sebelah kanan. Sayang sedikit jatuh pula bola. Penalti terus diberikan di tengah padang bersama-sama Encik Samsudin Saleh selaku pengawal permainan. Takkan pertama daripada PDRM lepas di sini 24. Try diberikan. Baik sekali, mudah try di hujung sana untuk memberikan try 5 mata pertama kepada PDRM. So abang tu dia garang sangat. Sepak mula kembali PDRM tengah. 5-0. Kembali sepak mula tidak dimenangkan oleh referee. No 10 kembali kepada Taksin University. TSU University. Raja Universiti Taksin di Thailand. Menjadi salah satu pasukan yang daripada luar Malaysia untuk mengambil bahagian. Waalaikumsalam, waalaikumsalam. Dijemput-jemput masuk pada tuan-tuan yang baru masuk. Scrum down untuk Taksin. Pressure daripada PDRM tidak dimenangkan kembali. Ada sedikit knock on untuk first knock on. Balik kepada Taks, kepada PDRM. Jumpa-jumpa masuk. Selamat pagi tuan-puan. Kembali kita bersiara langsung daripada Takaful Ikhlas Perlis Royal 7 2024. Terbabu. Masuk. Yang sedang breakfast, yang sudah breakfast, yang tengah nak cari breakfast, yang baru saja bangun. Nokon pula daripada gerakan pertama. Daripada try scorer sebentar tadi, Sri Mus 10. Itu ialah Muhammad Nur Akmal bin Azmi. Yang dimenangkan oleh pengadil kali ini terlihat agak jelas. Memberikan scrum down kembali. Ada sedikit bunyi-bunyi daripada tengah padang yang anda boleh dengar sekali ya bersama siaran. Kena fahamlah, ada bahasa Malaysia dalam tu, ada bahasa Thailand dalam tu tengah bunyi. Baik sebelah kanan. Santai gerakan mencuri di sebelah blind side. Memang jenis nombor 2 bertembung. Terbalik ke belakang, dia hentak begitu saja oleh Muhammad Hafizuddin dan Azri. Ataupun sebenarnya ialah Muhammad Lutfi bin Abdul Latif. Balik kepada Taksin. Dami di sebelah ujung. Offload masuk ke dalam. Pressure daripada PDRM. Lepas. Baik. Tak mahu pula diambil bola tu. Play on kata pengadil. Balik dilebarkan oleh Muhammad Azuddin Naim bin Khalid. Balik kepada superstar mereka Muhammad Noah Kemal bin Azmi. Masuk ke dalam. Lebarkan kembali kepada Muhammad Azuddin Naim. Masuk ke dalam. Straighten up the line. Itu ialah Muhammad Hafizuddin bin Azri. Dilebarkan oleh PDRM. Ada lubang di sebelah kanan. Ada quick hands. Tidak lupa pula. Belum sarapan. Itu PDRM ni. Oh, cuba buat. Pelik-pelik pula. Macam-macam dia cuba buat. Yang Muhammad Syazwan bin Rahman. Bali. Scrum down kepada TSU University. Scrum down TSU.
pressure daripada PDRM, besar-besaran daripada Muhammad Lokman Hakim. Dari mana kalau mengadil, ada try bersentuhan daripada Muhammad Lokman, pressure. Tidak, balik penalti. Kalau tidak, try juga sebenarnya confirm. Daripada Muhammad Lokman, baik sekali tindakan beliau. Mungkin terlihat bola tu sudah terkeluar daripada position. Beliau terus saja memberi pressure. Anda boleh mengambil ais di kemah urus setia dan bang, air di gelanggang squash. Songkla punya ni, Songkla. Ini Thailand ni ni. Ha, Thailand ni, Thailand ni. Belum ada agak. Ini nama. And water can be collected at squash court. Thank you. Balik ke tengah padang dengan Muhammad Lokman Hakim yang bina Muhammad Badarudin. Lama dah saya tengok wajah dia ni. Jadi PDRM dah sekarang. Daripada budak sekolah lagi dia main rugby. Dahsyat Lokman Hakim yang bina Badarudin. Pressure scrum untuk TSU University. Lawanan selepas ini melibatkan Ladies Barbarian menentang Penang Ladies. So ikut jadualnya, 3 perlawanan kategori lelaki, lepas tu 2 perlawanan kategori wanita, lepas tu 3 perlawanan kategori lelaki dan 2 perlawanan kategori wanita. Ikutnya macam itulah daripada jadual yang terbitkan kepada kita. Suka untuk saya kongsikan kepada anda, sila nyatakan tim mana anda minat yang anda nak menonton. PDRM melibatkan bola kepada hujung, mudah saya kira. Nah, untuk Muhammad Fizuddin bin Azri, nice pass, smooth pass daripada Muhammad Izzuddin bin Azri terus kepada Muhammad Izzuddin Naim. Nampak kat sebelah kanan tuan. Ah, ada LED board. Oh, padu pelis rugby. Player-player kalau dia tengok ada LED board kat ujung tu, memang dia orang betul-betul best rasa. Nampak muka dia orang kat skrin besar-besar. Nampak tadi tu Muhammad Azwan Zidudin Naim tu sempat juga tengok muka dia kat skrin tu dulu sebelum try. Anyway, again kepada tuan-tuan, puan-puan yang berada berhampiran dengan kami ini di negeri Perlis ini khususnya, anda berkatan mungkin anda dekat Lustak ke, anda dekat mana-mana dekat Perlis ke, anda dekat Gurun ke, anda dekat Changlun ke, memang anda dekat sangat dengan Arau, boleh turun-turun-turun ke padang Kompleks B ataupun padang B Kompleks Sukan Tuanku Syed Putra di Kangar. Ini untuk sama-sama menonton. Waalaikumsalam Cik Fauzuluddin, apa khabar? Jemput-jemput, selamat pagi. Itu juga Amirul Fitri, selamat pagi. Anda bersama kami dengan aksi-aksi menarik hari pertama, hari peringkat kumpulan kejohanan rugby takaful A-Class Royal Police Sevens 2024 dengan penaja utama takaful A-Class. Kejohanan anjuran Persatuan Rugby Perlis dengan kerjasama Kerajaan Negeri Perlis dan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya. Kejohanan di bawah Tournament Director Cik Muhammad Hafiz bin Zainon aka Pak Non dengan Referee Manager Cikgu Muhammad Nasir Desa. Padu PDRM. Ah, minggu lepas dia menang kat Jakarta tu. Tu tak tahu lagi tim yang dia orang kejutkan di tournament tu. Bukannya senang nak menang Jakarta Tens. Dah tentu perhatian, mental lebih tinggi dan kuat masuklah kejohanan ini. 15-0 mendahului dia dapat. Pilih ladies untuk bersedia di tepi kemah teknikal sekarang. Hadir jemput masuk Cik Sabirin Wan Zulkifli masuk. Kembali dengan Cik Sasudin di tengah. Sepak mula TSU University. Dilebarkan oleh PDRM terus saja ke bahagian hujung gerakan takam pertama daripada try scorer sebentar tadi. Balik ke tengah padang.
Lebarkan kembali oleh Imam Malukman. Cari rakan di sebelah. Open side, flat plus tapi play on. Terus larian padu daripada Muhammad Aiman Hakim bin Mat. Side step. Masih lagi support. Play on dikutip oleh Muhammad Faizuddin. Tidak dibenarkan oleh referee. Ada forward pass. Akras Sidik mana? Oh, tak ada nama Akras Sidik dalam list kali ini. Ramai sekali staff-staff yang bekerja untuk Perlis Royal 7 berjalan-jalan. Dia buat last minute check up. Dia ketatkan bendera, dia ketatkan kerusi. Dia susun balik. Seronok melihat senario kejohanan pada pukul 11 pagi ini. Dia bakal letak sini dengan segara semuanya bergerak. Walaupun anda lihat kat tengah-tengah padang saja pergerakan pemain-pemain, tapi sebenarnya di seluruh keadaan padang ketika semua orang tengah bergerak dengan pergerakan masuk orang pasukan-pasukan seterusnya yang akan bertanding, pergerakan masuk ke kemah-kemah pasukan-pasukan yang baru sampai dengan kelibat tournament directik Cik Muhammad Hafiz bin Zainun tak berhenti-henti pusing sana pusing sini melihat apa yang kurang lagi ke dalam sekeliling kawasan Padang Padang B Kompleks Sukan Tuanku Saiputra ni. Dia nak kasih semuanya sempurna, semuanya baik, semuanya smooth untuk sepanjang kejohanan ini. Dek, satu lagi yang belum ya, Ladies Barbarian belum. Ladies Barbarian itu cara nama dengan nombor Ladies Barbarian. Scrum down PDR. Takkan bola di sini 21. Itu ialah Muhammad Lukman. Dami switch masuk ke dalam. Agak perlahan pace daripada Muhammad Lutfi. Tapi tembus juga di bawah tengah padang. Ada bakal sebelah kanan. Ada extra. Nada easy try. Daripada Muhammad Izzuddin bin Azri. Try keempat PDRM, penguasaan penuh pasukan berjersi merah ini untuk perlawanan separuh masa pertama dan juga separuh masa kedua. Tidak masuk kali ini. Balik semak mula tengah daripada pilihan. Pressure. Ngam-ngam 10 meter. Padu macam ukur dengan baris. Lepaskan oleh Taksi Universiti. Masuk side step cuba ke dalam. Masih belum tembus lagi pertahanan PDRM. Dilihat sungguh padu di tengah-tengah. Itu di sini nombor 12. Mengawal dengan begitu baik. Sekali pergerakan melekat terus ke tangan Muhammad Faizuddin Ismail. Penalti kembali Taksi. Masih lagi play on. Masih lagi knockback. Dilebarkan sebelah kiri daripada Tony. Tony melepaskan ke sebelah kanan kepada Rachata Lekpiter. Masuk ke dalam. Cuba dilebarkan oleh Rachata Lekpiter. Sekali. Side step. Tidak terlepas. Rak padu daripada Watanabe Kuaichu. Kembali dilebarkan sebelah kiri. Grabble ke belakang. Cuba lakukan oleh winger. Gagal ditutup oleh pemain PDRM. Terkena. Badannya tak keluar
daripada genggaman Jakri anak manggai di sini. Oh, mutip-mutip bola Jakri. Baru saja dia bawa masuk, terus tenokon. Kembali kepada TSU. Bola di tangan Tony. Masing-masing letak nama samaran. Nombor 14 dan nombor 13 untuk TSU. 14 ialah Rachatan Lekper. 13 ialah Saitan Nuchai. Cuba ditolak oleh PDRM. Keluar daripada skram. Bali Jakri cuba menutup kembali kesilahannya sebentar tadi. Looping sebelah kiri. Lagi daripada Muhammad Aiman Hakim. Jakri melibatkan. Oh, main skram. Maaf, Jakri. Balik sebelah kiri. Side step masuk. Tidak. Looping. Tidak. Switching saja. Simple switching. Gandingan daripada Muhammad Syazwan dan juga Muhammad Syazwan. Dua-dua Muhammad Syazwan berganding sebelah kiri. Ada ekstra untuk larian terakhir. Tambahan 5 lagi mata untuk PDRM. Tamat perlawanan yang terkeduanya. Tanah dicucukkan PDRM membuka akaun di Takaful Ikhlas Perlis Royal Sevens 2024 dengan kemenangan bergaya.